Four. Four. 80. 80. 86. 86. 83. 83. 39. 39. 18. 18. 37. 37. 10. 10. 71. 71. 77. 77. 88. 88. 43. 43. 51. 51. 7. 7. 14. 14. 69. 69. 1. 1. 78. 78. 64. 64. 36. 36. 19. 19. 57. 57. 47. 47. 20. 20. 82. 82. 28. 28. 9. 9. 21. 21. 22. 22. 67. 67. 62. 62. 60. 60. 26. 26. 44. 44. 2. 2. 70. 70. 81. 81. 58. 58. 75. 75. 15. 15. 27. 27. 40. 40. 74. 74. 35. 35. 6. 6. 34. 34. 16. 16. 72. 72. 87. 87. 38. 38. 54. 54. 49. 49. 85. 85. 59. 59. 31. 31. 25. 25. 76. 76. 8. 8. 32. 32. 5. 5.
84. 84. 3. 3. 17. 17. 66. 66. 55. 55. 33. 33. 65. 65. 23. 23. 79. 79. 11. 11. 89. 89. 48. 48. 13. 13. 68. 68. 42. 42. 61. 61. 46. 46. 45. 45. 12. 12. 56. 56. 63. 63. 30. 30. 24. 24. 53. 53. 29. 29. 52. 52. 50. 50. 41. 41. 73. 73. 90. 90. 90. 90.